Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob berkata, kabinet bayangan yang tular di laman sosial sejak beberapa hari lalu hanya propaganda pembangkang menjual produk mimpi bagi meraih sokongan rakyat. Perdana Menteri berkata, apa yang dilakukan pembangkang juga hanya untuk mengelirukan rakyat menjelang dua hari lagi tempoh berkempen. Beliau berkata demikian ketika ditemui di program Semarak Unity Keluarga Malaysia, peringkat kebangsaan di Dataran Krayon di Bera pada Khamis. Yang turut hadir Menteri Perpaduan Negara, Dato' Halimah Mohamad Saddiq. Ismail Sabri berkata, sepanjang tempoh berkempen, BN menawarkan produk sebenar iaitu manifesto yang mampu ditunaikan. Sebaliknya, Ismail Sabri berkata, pembangkang hanya menjual produk mimpi tanpa bersandarkan keupayaan sebenar mereka.